So, hi and Assalamualaikum. My name is ATIQAH binti ASRI. I would like to present about JSA, which is Job Safety Analysis. And my teammates is NURKHAIRIYAH binti ROSHESAM. And the other one is INTAN SAKINAH binti SUHAIMI. So, this is our table of content. Okay, so for the first slide, which is introduction. A job safety analysis is a procedure that will help integrate accepted safety and health principle and practice into specific work tasks or operation. In JSA, every basic step of the job is to identify potential hazards and only want to recommend the safest way to do the job. Other terms used to describe this procedure are occupational hazard analysis and occupational hazard breakdown. Some individuals prefer to expand analysis into all aspects of the job, not just security, while this approach is known as total work analysis. Meanwhile, based on the idea that safety is an integral part of every job and not a separate entity based on methodology. In this document, only health and safety aspect will be considered. Additionally, work-related injuries and death occur every day in the workplace. These injuries or accidents often occur because workers are not trained in the correct work procedures. One of the ways to prevent workplace injuries is to establish proper work procedure and train all employees in safer and more efficient work methods. So lastly, in establishing the correct work procedure is one of the benefits of conducting a work safest and safety analysis to study and record each work step carefully, identify existing or potential work hazards that are safety and health, and determine the best way to perform the work or reduce or eliminate this danger. Finally, better work methods can reduce absence and workers' compensation costs and can often lead to increased productivity. Hello, my name is INTAN binti SUHAIMI. My mention number I191035, and I would like to present about the benefit of doing a job safety analysis. So, what is a benefit of doing a job safety analysis? Is protect for your employees. And second is streamline your requirement and orientation process and improve workplace communication. So, protect your employee is a part benefit to take care of your employee in their work. It's like kebajikan pekerja yang ada pada majikan untuk bagi kemudahan kepada pekerja supaya dilakukan dengan baik yang boleh menjadikan pekerja mendapat faedah dalam bekerja. Contohnya dalam melakukan kerja dan safety ni supaya keselamatan diorang terjaga. So bagi kemudahan peralatan untuk melakukan pekerja lah, supaya keselamatan pekerja tu dapat dijagalah bila melakukan kerja. Okay, second is selecting job. Okay, selecting job is to be analyzed and to choose a making process requirement in the qualification in the job. So, antara skill yang diperlukan dalam melakukan kerja supaya kerja tu menjadi lagi mudah dan menjadikan lagi senang untuk majikan cari pekerja mengikut qualification yang telah ditetapkan dalam contoh kalau cari pekerja kan. Contoh kalau cari pekerja, so dah tetapkanlah skill apa yang diperlukan dan qualification apa yang diperlukan untuk masuk dalam kerja, supaya apa berlakunya selecting job ni, majikan lagi senang untuk detect yang mana lagi banyak skill dalam kerja-kerja yang seperti ini, supaya juga majikan tidak perlukan lagi banyak modal untuk memberi kelas-kelas skill kepada pekerja, supaya pekerja pun lebih tahu spesifik skill yang diperlukan lah. Contoh kalau pekerja nak melakukan kerja pendawaian ke kan,
So mestilah mengikut qualification yang telah ditetapkan dan skill yang ada pada pekerja tersebut. Contoh kalau dia nak buat pendawaian, dia tak ada skill untuk baiki-baiki, tapi dia ada qualification yang telah ditetapkan, itu juga tidak boleh, kerana syarikat lebih mementingkan orang yang ada skill dan qualification dalam pekerjaan itu. Di samping itu juga boleh mengelakkanlah berlakunya illness and the consequence of an accident and hazard in the place. So bila pekerja tahu skill dan apa yang perlu dilakukan dalam setiap kerja itu, so boleh mengelakkan dan mengurangkan hazard yang akan berlaku di tempat kerja tersebut. So pekerja tu lagi berhati-hati dan tahu apa yang akan berlaku apabila mereka melakukan ini. So dalam pekerjaan perlulah ada selecting the job to be analysed, supaya analisis setiap pekerjaan tu dilakukan. Bukan tu juga, dalam bahagian kerja juga diperlukan analisis lah. Contoh kerja bahagian pendawaian kan, majikan perlu juga analisis kerja itu macam mana, skill macam mana dan function dan qualification yang perlu ada dalam kerja tersebut. Jenis kerja tersebut, contoh begitulah. Okey, seterusnya ialah breaking the job down in the sequence step. Breaking the job down in a sequence by step is adalah perkara yang mengikut function and step and by step. So by observing each job being done and explain what should do in sequence according to common accused. So supaya kerja tu dibahagikan mengikut urutan-urutan dan function-function yang diperlukan dalam setiap pekerjaan tu. Contoh kalau kilang kan, kalau kilang kita ada bahagian-bahagian yang perlu dibuat kan. Contoh sudah dibahagikan turutan yang perlu. Contoh turutan pertama adalah turutan bahan utama. So bahan utama tu perlu dibuat step by step. So bila step by step dah selesai, dia akan pergi ke bahagian ketengah. Bahagian ketengah itu pula akan mengikut urutan lah dalam setiap pekerjaan tu. So bila dah di tengah dah selesai, dia akan pergi ke bahan akhir. Bila turutan ini menjadi elok, so mudahlah kerja-kerja dilakukan dan memudahkan supaya kerja tu lagi sistematik lah. So breaking the job in the sequence step by step lah, supaya pekerja dan majikan juga tidaklah rasa serabut bila melakukan kerja, sebab dia dah tahu apa kerja yang diperlukan dan apa step by step dan function setiap kerja yang dilakukan. So banyak kalau kat sini kita tengok di bahagian kilang lah, supaya dia dah bahagikan siap-siap antara function dan step untuk lakukan kerja. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is NURKHAIRIYAH KHAIRUNISSA binti ROSHESAM. I will continue the presentation that my subtopic is identify potential hazard. Any source that call potentially because of injured, damage or unfavorable health impact to someone or something is a hazard. A hazard is essentially the potential for injury or a negative outcome, such as harm to people's health, damage to organization properties or equipment, or that can be harm to the environment. The actual source of the hazard may occasionally be referred to as the hazard rather than to harm the result from it. Seperti yang kami buat di report adalah kami membuat pusat membeli belah. Pusat membeli belah adalah tempat kunjungan orang ramai untuk membeli barangan runcit bulanan mereka, ataupun mereka melakukan aktiviti-aktiviti reaksi bersama keluarga dan juga rakan-rakan pada hujung minggu.
Okey. Kadang-kala shopping mall ini melakukan pembinaan di parking lot, toilet, eskalator, menyebabkan akan berlakunya kemalangan kecil atau kecederaan kepada customer apabila pihak itu tidak meletakkan satu papan yang menyatakan mereka tengah membuat pembaik pulih. Okey. Potential hazard ni, apa yang boleh terjadi dalam hazard dalam mall adalah seperti yang saya sebut tadi, parking lot, toilet, food court, boleh juga jadi di some store yang tengah membuat pembaik pulih. Okey, apa yang boleh dikatakan hazard adalah yang mana apabila seseorang pihak membuat pembaik pulih, mereka meletakkan barang-barang yang mereka guna di tempat yang merata, boleh menyebabkan kecederaan kepada pelanggan yang lalu lalang di kawasan pembaik pulih mereka tu. Sebagai contoh, di parking lot, apabila melakukan pembaik pulih di parking lot boleh menyebabkan barang-barang yang kita menggunakan untuk baik pulih tu terkena kepada kenderaan customer. Okey, itu adalah potential hazard. Determine preventive measure. Apa yang kita tahu, preventive measure adalah langkah pencegahan, yang mana kita akan melakukan pencegahan terhadap hazard yang terdapat semasa kita melakukan operasi pembaik pulih tu. Faedah daripada menjalankan JSA ni adalah tidak terhad kepada apa-apa, seperti sebagai contoh kefahaman dan pengetahuan yang lebih tentang setiap pekerjaan, setiap keselamatan yang lebih baik daripada pekerja, kaedah kerja yang penting dan juga kurangkan gangguan kerja. Sebagai contoh yang saya boleh bagi tentang preventive measure ni adalah semasa kita melakukan pembaik pulih di toilet. Okey, toilet kita haruslah meletakkan papan tanda bahawa kita sedang menjalankan operasi pembaik pulih agar customer tidak akan masuk ke toilet tersebut. Dan juga kita juga boleh memakai pakaian yang sepatutnya mengikut ketetapan piawai agar tidak berlaku kecederaan terhadap kita juga. Okey. Preventive measure ni juga adalah langkah-langkah untuk kita menyelamatkan customer yang datang ke shopping mall. Sebagai contoh lain juga food court. Food court ada kala meja dengan kursi tu dah nak patah. So pihak shopping mall haruslah menukar meja dan kursi tu agar customer dapat duduk dalam keadaan yang baik. Okay, slide seterusnya adalah identify the hazard at the location. There are risks everywhere. It's crucial that these risks recognize and eliminate in order to reduce the likelihood of an accident or injury. Okey, untuk mengenal pasti bahaya perlulah dilakukan dengan kerap, terutamanya semasa kita menjalankan operasi baru. Ini mungkin akan terpakai pada bila-bila masa pengurus untuk mencuba sesuatu baru ataupun ingin mengguna peralatan baharu semasa membaik pulih sesuatu keadaan. Okey, apa yang perlu dibuat sebelum memulakan pembaik pulih? Pihak pengurusan haruslah mengenal pasti apa yang akan terjadi, apa yang akan ada, apa yang akan berlaku, hazard apa yang akan ada semasa pembaik pulih itu sedang dijalankan. Juga haruslah memastikan ataupun membuat pengesahan bahawa alatan yang digunakan akan berfungsi dengan baik dan juga persekitaran untuk pekerja yang melakukan pekerjaan itu selamat dan juga memudahkan. Okey, kontraktor harus sedar tentang sebarang perubahan persekitaran semasa mereka melakukan pembaik pulih itu
dan menentukan sama ada pembaikan tu mendatangkan bahaya ke tak kepada customer yang lalu lalang. Sekiranya ia mendatangkan bahaya kepada customer yang lalu lalang, mereka haruslah menutup jalan tersebut agar mereka tidak dapat lalu. Okey, sebagai contoh yang saya boleh bagi, hazard dalam toilet. Apa yang akan berlaku dalam toilet seperti tergelincir, customer akan tergelincir, akan berlakunya kebocoran air. Okey, apa yang perlu dibuat? Pihak kontraktor atau pihak pembaik pulih ni haruslah meletakkan notis sebagai amaran yang mereka haruslah berhati-hati semasa memasuki toilet kerana mempunyai pembaik pulih. Apabila mereka tak menampal notis itu, ia akan membahayakan pelanggan itu kerana tidak menyedari lantai licin. Okey. Untuk location juga, apa yang boleh sebagai contoh lain juga seperti di parking lot. Apabila parking lot kita tidak mencukupi security guard. Okey. Apa yang tidak mempunyai security guard semasa ini boleh menyebabkan berlakunya kecurian, pecah tingkap kereta. So, pihak pengurusan haruslah meletakkan security di tempat-tempat parking sementara pembaik pulih itu sedang dijalankan. Seterusnya adalah form 4 job safety analysis. Okey, di sini saya sertakan dengan dua. Saya sertakan dengan toilet dan electricity box. Okey. So kat sini saya terangkan bahagian hazard yang akan berlaku di toilet dan hazard yang akan berlaku di electricity box. So macam kita lihat dalam slide ini adalah leaking pipe in the toilet, and second is toilet bowl is dirt and damaged. Third is the floor mosaic are broken. Okey, kalau kat toilet ni hazard yang berlaku ni banyak sebenarnya, tapi saya terangkan 3 sajalah dalam ini. Yang mana leaking pipe in the toilet. Hazard leaking pipe in the toilet ni boleh menyebabkan kebocoran yang ada di pipe-pipe tandas kan. So bila berlakunya pipe-pipe dan tandas, dia boleh menyebabkan banjir dalam toilet. So banjir dalam toilet ni boleh menyebabkan lantai menjadi licin. Bila lantai menjadi licin, orang yang akan masuk dalam toilet tu boleh menyebabkan jatuh. So bila jatuh, dia akan berlakunya accident lah yang dalam tandas tu. So leaking in the pipe toilet ni adalah salah satu hazard yang akan berlaku lah, yang jadi punca. Toilet bowl dirt and damage pula adalah salah satu boleh menyebabkan pembiakan bakteria dalam tandas. Bila menyebabkan pembiakan bakteria dalam tandas, orang yang akan masuk ke dalam tandas tu akan berasa macam tak senang dan boleh menyebabkan tak sihat. Tambah-tambah kalau budak yang masuk dalam tandas kan, bila budak masuk dalam tandas, diorang mudah terkena sebab antibody diorang lemah kan. Tak pada budak pun, mungkin pada orang tua. So third is the floor mosaic are broken. Okay, mosaic are broken ni adalah hazard yang akan berlaku. Contoh hazard yang akan berlaku jika mosaic broken adalah seperti kan lantai kalau pecah-pecah kan. So kalau lantai pecah-pecah, dia boleh menyebabkan macam orang tersadung. Bila tersadung, orang akan terjatuh. Bila terjatuh, boleh menyebabkan kecederaan dah kepada orang yang terjatuh tu. Okay, seterusnya ialah electricity box. Okay, sini saya letakkan juga 3 hazard yang akan berlaku. Defective or damaged tools, is badly maintained equipment, unsafe work practice and environment, contact with overhead power line, high voltage and circuits. Okay, electricity box ni adalah kalau kita tengok kat mall, dia ada bahagian-bahagian yang khusus dan bilik yang khusus untuk elektrik saja. Dalam ni, so banyaklah hazard yang akan berlaku sebab kita bermain dengan elektrisiti. Elektrik ni memang voltan dia ada yang tinggi, ada yang rendah dan ada juga arus yang mengalir.
So damage to and badly maintained equipment adalah mana kita tengok barang-barang yang akan rosak boleh menyebabkan pekerja, hazard yang akan berlaku kepada pekerja, menyebabkan diorang memerlukan sarung tangan supaya mengelakkan daripada tersentuhnya barang-barang yang rosak dalam electricity board. Unsafe work and practice environment. Environment diorang lebih kurang kepada elektrik. So diorang memerlukan pakaian yang lebih sesuai dan PPE yang sesuai untuk melakukan kerja tersebut lah. Sebab bila hazard yang akan berlaku adalah diorang boleh kena renjatan elektrik dan diorang boleh terkena barang-barang yang tajam dan diorang boleh kena, sebab diorang bermain dengan macam-macam peralatan. Bukan sahaja peralatan yang elektrik tapi juga peralatan yang boleh menyebabkan kecederaan. So contact with overhead power lines and high voltage circuits. Okay, di sini adalah macam saya cakap lah, dia bermain dengan voltage yang tinggi dan rendah, dan voltage circuit dia banyak bermain dengan wayar-wayar. So bila bermain dengan wayar-wayar ni akan berlaku banyak hazard yang akan jadi. Dia boleh terkena renjatan elektrik, dia boleh terkena kecederaan, dia boleh kena macam-macam yang akan berlaku bila kita bermain dengan elektrik. Kerja yang berkaitan dengan elektrik lah. So di sini kita kena menganalisis mana hazard yang diperlukan dan mana function yang akan diketahui. Saya akan sambung hazard-hazard yang terdapat di shopping mall. Seterusnya adalah food court. Okey, apa yang akan terjadi di food court? Yang pertama disebabkan lantai yang licin, chemical makanan dan juga keadaan kekukuhan kerusi dan juga meja makan. Okey, apabila lantai licin boleh menyebabkan customer jatuh tergelincir dan tidak selesa untuk mereka makan di situ kerana keberadaan situasi yang tidak bersih dan juga kotor. Apa yang pihak pengurusan perlu buat adalah untuk memastikan cleaner melakukan pembersihan setiap 2 jam sekali ataupun setiap kali customer habis makan di kawasan tempat tu, untuk memastikan environment itu sentiasa bersih dan juga selamat. Okey, yang mana yang seterusnya adalah chemical. Okey, chemical pula adalah termasuklah bahan-bahan yang kita gunakan dalam preparation makanan, tempat-tempat preparation, dapur gas. So manager perlulah memastikan mereka mematuhi instruction dan juga memakai pakaian yang betul mengikut piawai yang telah ditetapkan dalam syarat-syarat semasa melakukan perbaik pulih itulah. Okey, yang seterusnya adalah kerusi dan meja. Boleh menyebabkan kerusi meja yang tidak kukuh. Jadi apabila kerusi dengan meja tidak kukuh, ia boleh menyebabkan customer akan jatuh dan juga mendapat kecederaan semasa mereka menikmati makanan di food court itulah. Apa yang perlu kita lakukan adalah untuk sentiasa menukar yang baru equipment in food court for the sake of customer comfort, untuk memastikan customer ini lebih lebih selesa lah untuk mereka makan, dan juga tak ada berlakunya kerusi patah, tak ada mereka jatuh daripada kerusi, makanan jatuh daripada meja. Parking lot pula, hazard yang terdapat di parking lot adalah disebabkan kebocoran air yang boleh menyebabkan berlakunya banjir di kawasan parking lot tu. Kalau dah berlaku banjir, customer tak boleh parking. Okey, apabila banjir juga boleh menyebabkan air tu sentiasa melimpah. Jadi dia menimbulkan ketidakselesaan untuk customer parking di blok tu. Okey, yang kedua adalah boleh menyebabkan berlakunya kecurian dan juga pecah tingkap kereta. Okey, jadi apa yang pihak pengurusan perlu adalah untuk memasang CCTV dan juga meletakkan security guard di setiap blok parking untuk memastikan
keselamatan pelanggan parking di parking lot itu selamat dan kereta mereka tidak berlakunya kecurian dan cala ataupun pecah tingkap apa semua. So yang seterusnya adalah disebabkan hazard boleh berlaku disebabkan simen tu pecah. Bila kita sentiasa melakukan perbaik pulih di parking lot, boleh menyebabkan barang-barang besi jatuh atas simen. Ia boleh menyebabkan simen tu pecah dan juga berlubang. Bila simen tu pecah dan berlubang, customer yang lalu menggunakan kenderaan boleh menyebabkan kenderaan tu melanggar lubang-lubang tersebut. So, apa yang perlu dibuat, pihak manajemen haruslah meletak notis ataupun menutup di kawasan yang simen pecah tu sehingga dibaik pulih agar customer agar kenderaan tidak dapat dilalu, dan juga boleh memprotek kereta, tayar kereta daripada masuk ke dalam lubang. Itu merupakan hazard yang terdapat di antara hazard yang terdapat di shopping mall. We'll continue the next part, which is escalator and store. Falling and slipping will cause an accident that will happen on the escalator. This will cause injuries and cuts or severe bleeding if there is an accident on the escalator. Among the things that need to be corrected is to avoid wearing rubber shoes or inappropriate shoes while riding the escalator. Meanwhile, open shoes can also cause accidents. So, what often happens on escalator is accident in terms of mechanical hazard. This is due to the negligence on the maintenance or technical side in dealing with escalator problems and will cause accident to customer or visiting. This problem needs to be overcome by always being vigilant and checking the condition of the escalator in good or bad conditions. Okay, so the lastly is electrical problems often occur in escalators and will cause accident. This is because the negligence of party for not doing the job in ensuring the wiring and condition is good and durable. The old wire must be replaced with a new one, and this will give the maximum benefit to the users. So for the last part, which is storeroom, unsafe rake will cause accident to workers. This will cause the shelf to collapse or fall and hit the workers while picking up items in the storeroom. The management must take care of the safety level of the workers and change the new rake facilities so that they are in good condition and no accidents happen. Improper arrangement of box or item will cause an accident. Among them is that item will fall down on workers' bodies and accident will occur. In the meantime, the business of facilitating the collection of goods will be difficult. Therefore, the management must ensure that the box or item in the store are arranged neatly and according to the ethics and standards that have been set and able to prevent accident from happening. So, lastly, difficulty breathing or suffocation will occur if there is no good ventilation. This will cause workers to faint due to the lack of oxygen may occur. This situation will cause problem for the company itself. Therefore, the company needs to take initiative to further expand the store area or limit the item in a store so that the ventilation system works well. So, for the conclusion, shopping mall is a place that people always visit and is a place where there are many shops selling various goods. The majority of people visit the mall for an enjoyable day of dining and shopping, and they generally don't think much about possibility of a slip and fall mishap. Large shopping center, however, are littered with trip and fall risks. When the most common areas, particular stores or restaurants, are not properly maintained, many customers are hurt. So that they need to be aware of the potential risks. If you want to avoid accidents in settings like shopping malls, it is wise to be knowledgeable about the applicable legal framework for these matters. Furthermore, job safety is the term used to describe the condition that affect the employer health, safety and general well-being while they are on the job. This could include aggression at work, risky working condition or procedures, drug and alcohol addiction and environmental risks. The Occupational Safety and Health Administration, which is OSHA, also need
to aid in incorporating recognized safety and health principles and practices into a specific activities or job operation. A risk that will occur at the mall and lead to undesirable outcome includes but is not limited to also an escalator, a technological device designed to move us surely from one floor to another. However, because there are machines, they do not respond when it is necessary to harmful situation. Action that can be performed to a lower risk of exposure to the hazard are considered control measures as are those that can either remove the risk of exposure to the hazard or lower the likelihood that it will occur. The safe keeping of moving machine parts that can be prevent potential contact is a straightforward control strategy. Control strategies are frequently discussed in terms of potentially hazard environmental events. There are many innocent victims of this threat. However, it can be prevented by identifying any potential problem areas. So this is our reference. So this is our appendix. It is a sample JSA worksheet, and it also provides escalators, storeroom, electricity box, toilet, slip floor, parking lot, food court for the example of the report. So that's all from us. Thank you.